Assalamualaikum semua, selamat datang ke Daily Wiser. Hari ni kita ada cerita yang menarik sikit tentang iPhone yang ada USB Type-C. Satu sahaja dalam dunia, babe. Okay, baru-baru ni Ken Pilonel, seorang orang kata engineer, seseorang lah, dia ni membuat iPhone satu-satu je dalam dunia yang ada USB Type-C. Dan pada bulan Oktober lalu, dia ada buat bidaan dekat eBay, dan satu iPhone yang ada Type-C tu boleh cecah bidaan sampai $100,100 babe. USD babe. Ada juga orang nak bid tu. Dan dalam 2 minggu lepas macam tu dah sah terjual iPhone tu, tapi tak adalah dengan harga USD $100,000 tu. Sebaliknya ia terjual pada USD $86,001. Oh my god. Itu kalau convert dalam Malaysia ringgit dalam around $358,000. Satu biji je tau. Pencipta iPhone Type-C ni, dia buat port USB Type-C dekat phone tu memang boleh digunakan untuk charge dan juga untuk transfer data. Ada apps pula. So dia memang working macam a normal iPhone tapi guna USB Type-C. Ha. Dah kalau terjual sampai USD 86,000 tu, confirm-confirm lah jelas ternyata demand untuk iPhone USB Type-C ni tersangatlah tinggi. Memang menunjukkan ramai gila orang nak Type-C ni ada pada iPhone. Selain daripada tu, pencipta iPhone Type-C ni dah pun letakkan 3 syarat kepada buyer phone tu, iaitu iPhone tu tak boleh restore, tak boleh update, tak boleh erase, lepas tu tak boleh buka komponen dalamnya tu, nak ubah bateri ke apa tak boleh, dan juga tak boleh jadikan iPhone Type-C tu sebagai daily driver, nak guna phone tu untuk harian ataupun sebagai main phone tak boleh. Sebab manalah tahu kalau buyer tu pergi restore, pergi update phone tu ke, pergi buka komponen-komponen dalam tu ke, takut sistem dalamannya tu dia reset balik kepada Lightning punya port, so port tu dah tak boleh guna. So dia dah bagi warning awal-awal lah kepada buyer tu. Jadi bila benda ni dah berlaku, kita dah nampak sendiri demand untuk iPhone Type-C ni tersangat tinggi. Persoalannya sampai sekarang, kenapa Apple tak letak USB Type-C ni kepada iPhone diorang? Sebab dekat diorang punya MacBook, dekat diorang punya iPad, even iPad mini yang kecil tu pun dah pun menggunakan USB Type-C. So kenapa Apple ni macam, benda boleh buat, tapi kenapa kau tak nak buat, kan? Dia macam awet yang jual mahal tau. Cik. Dan persoalan kedua, adakah USB Type-C ni akan datang kepada iPhone? Sebab kita tahu dah ada rumours-rumours yang mengatakan untuk iPhone-iPhone yang akan datang ni, Apple nak ke arah portless tu. Dia dah tak nak guna charging port semua dah, kan? Sekarang pun dia dah ada MagSafe tu. Walaupun yelah MagSafe tu macam slow charging, tapi dia boleh perbaiki benda tu, boleh upgrade lagi. Maybe MagSafe akan datang jadi fast charging apa semua, kan? Jadi adakah kita akan nampak bayang Type-C kepada iPhone akan datang, ataupun dia lompat terus kepada portless? Dua persoalan tu. Kalau korang ada macam pendapat korang ataupun ada teori-teori yang dengar macam relevan, bolehlah share dalam ruangan komen di bawah. Sebiji iPhone $300,000 babe, dah harga rumah babe. Not to mention, dia guna iPhone bukan iPhone paling latest tau. Dia guna iPhone X yang hanya bersaiz 64GB sahaja storage-nya. Dia jual RM300,000. Ya Allah. So kalau korang ada bakat nak buat DIY apa semua, kan, manalah tahu tengok video Mamat tu dapat inspired sikit, buatlah bisnes korang. Sebab Apple tak boleh nak marah. Apple tak boleh nak saman. Sebab phone tu kita beli, kita buat sendiri, kita jual. Macam kita beli Proton Wira lama, kita buat balik enjin lawa-lawa apa semua, kita jual. So Proton tak boleh marah kita. So manalah tahu korang ada tangan-tangan seni nak buat iPhone USB Type-C ke, kan? Bolehlah, cuba-cuba. Jadi sekian saja untuk Bulletin Gadget. Apa Bulletin Gadget? Jadi sekian saja untuk Daily Wiser pada hari ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video esok hari. Stay safe, take care, bye-bye. Assalamualaikum.